Perkembangan terkini bilangan kes COVID-19. Setakat 12 tengah hari semalam, Malaysia mencatatkan sebanyak 110 kes baharu. Ini menjadikan kes keseluruhan terkini sebanyak 900 kes. Daripada 110 kes terbaru ini, 63 kes adalah berkaitan dengan kluster perhimpunan tabligh di Masjid Jami' Seri Petaling. Kes COVID-19 telah menular di semua negeri di Malaysia dan dijangka akan terus meningkat. Selangor mencatatkan kes positif tertinggi iaitu 223 kes, diikuti wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 123, Sabah 112 dan Johor 101. Sementara itu, Negeri Sembilan mencatatkan 56 kes, Kelantan 44 kes, Kedah 40 kes, Perak 35 kes dan Pulau Pinang serta Pahang masing-masing dengan 32 kes. Di Melaka Pulau sebanyak 20 kes direkodkan, 11 kes di Terengganu dan wilayah Persekutuan serta Labuan masing-masing mencatatkan 6 serta 5 kes.